warning tengok jari. Dia tangkap jari letak tangan di hati. Okey guys, kembali lagi kita dalam nyanyi lirik ini. Hari tu kita ada Diva AC My Levels. Nyanyi. Kau nanti lah. So, kali ni kita ada kumpulan yang makin meningkat naik, iaitu Dula. Dula, ya. Tak? Dan mengenai Dula. Oh, baik. Mengenai jadi, Dula. Kegiatan Dula. Hi, saya Sabronzo. Saya Angel. Oh, saya Tabby. Saya Sasha. Sasha. Saya Tabby. Saya Tabby dan kami Dola. Dola. So Dola hari ini akan join nyanyi lirik ini. Ha, so kalau korang nak tahu nyanyi lirik ini antara orang yang tengok juga dekat Ubulannya YouTube. So, before kita start ni, I tahu korang memang berempat tapi ini korang kena berdua. Pair by pair. Korang kena lat tali lat dulu. Okey. Okay. Silakan. Lat tali tampung. Apa ni? Belum lagi. Okey. Wamo. So, Sabronzo dengan Tabby. So, dorang hari ni dorang akan berlawan dengan each other. Sebelum kita start tu, kita nak tahu cheer dorang. Okey, start pada cheer korang dulu. Apa dia korang punya cheer? Okr. Okr. Itu saja. Itu je. Okey, you guys. 1, 2, 3, go. Corvette, Corvette. Eh, tak pandai nyanyi. Oh. Dia apa? Gorek. Gorek. Corvette, Corvette. Oh, okey. So, okey. So, rules dia macam biasa, korang akan dibagikan beberapa lirik. Kita akan bagi kertas kat korang. Korang kena baca dan nyanyikan lirik tersebut. Dah nyanyi, kena teka lagu, tajuk lagu dan penyanyi dia. Okey? Simple je. Okey, dah ready? Okey, jom. Ke lirik yang pertama. So, ready, macam ya? 1, 2, go. Hey, jap. Sebelum sambung tengok video ni, jangan lupa subscribe YouTube Obrolan Official. Sini, klik, subscribe. Subscribe. Oh, so, I kalau ya. Tim ni dulu. Silakan, Sasha. Sebentar aku pulang. Cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang. Untuk keluarga ku sayang sanggup, biar ku tak makan. Janji terasa senang walaupun banyak yang kurang. Asal ku rasa tenang. Yeah, itu dia. So, apakah tajuk lagu itu? Pulang. Okey. Daripada? K-Click. Yeah, K-Click. Corvette. Yeah. So, mata yang pertama dapat dekat tim Correct. Okey, so. I tak dengar. I pun Correct pun jadilah. Bentar ku pulang. Cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang. So, lirik yang kedua. Batu. Okey. Kemana kau pergi, ku masih mencarimu. Kemana kau hilang, Oh, ada sebenarnya tapi saya buang. Kemana kau pergi, ku masih mencarimu. Kemana kau hilang. Yeah. Dan tajuknya adalah? Andi Penari. Okey, penyanyi ni betul. Donde. Yeah, Donde itulah jawapannya. Okey. Okey. So korang rasa macam mana lepas ni? Sekali je, tu pun nasib kan. Oh. Sebab tajuran tu, saya tengah tutup mata, saya tak nampak. Wow. Kemana kau pergi, ku masih mencarimu. Kemana kau hilang. So sekarang ni kita ke lirik yang ketiga. Are you guys ready? Ready. 1, 2, 3, go. Okey, Sasha dan juga Angelina dulu. Maafkan aku jika aku bersalah. Ku hanya ikut hati yang berkata benar. Gerakan emosi buat ku tercabar. Ku tahu ku susah. Ku mohon kau sabar. Kadang yang selesa harus ku melimpah. Yes. Dan tajuk lagunya adalah? Salahku daripada Yoni Boy. Yoni Boy.
Corvette. Aku tak faham diorang punya cium macam ni. Aku cakap korek-korek salah. Kenapa korek-korek tu? Macam betul-betul. Oh, korek-korek. Oh, ingat korek-korek. Okey, okey. Nah, aku dah faham. Dah lirik ketiga baru aku faham kenapa korek-korek. Yoni Boy memang antara rapper yang korang minat ke? Yes. Yeah, dia label mate kami juga. Ya, tulis Watch My Club. Ya, the Indikan punya rap. Oh, nice. So, Yoni Boy memang diorang punya kawan-kawan dia. Maafkan aku jika aku bersalah. Ku hanya ikut hati yang berkata benar. Okay guys, kita ke lirik yang keempat. Cepat ya, korang. Okay, so keempat. 1, 2, 3, go. Kamu korang one group. Bagilah. Okay. Tapi aku sakit bila ramai keji. Sakit aku bukan sakit di hati. Jadi sakit aku penuh sakit. Sabina tahu ke tak tu? Rasa sakit ini tak tahu. Saya tak tahu je. Mengerti. Yeah, go on, baby. So, tajuk lagu. Zina Kala Yoni Boy, Sakit. Diri yang keempat ini dimenangi oleh Tebi dan juga Sabrina. Yes. Okay lah, yes, you nailed it. Kenapa Sabrina tak nyanyi? Tak. You individual. No, it's solo. Solo pula. So far, Sabrina ni membantu tak? Adalah emotional support. Emotional support. Emotional. Physical lah. She's just there. Emotional support amat penting ya, guys. Tapi aku sakit bila ramai keji. Sakit aku bukan sakit di hati. Okay guys, so kita ke lirik yang kelima dengan mengharapkan Sabrina akan membantu Tebi selepas ni eh. Okay, so 1, 2, 3, go. Ayuh. Tak kira. Okay. Mana satu? Aku tak tahu. Okay, ini dulu. Okay. Dan tiada salah darimu mengingatkanku. Bila ku tak sempurna, engkau bisikan ku yang paling sempurna. Di matamu, look at me. Hanya aku dan anda yang terbuka hatimu. Itu dia. Tajuk dia? Peluang kedua. Peluang kedua. Dan nyanyian dia boleh. Yes. You sure bukan Vroom Vroom? Bukan. Petrus yang benar pada Shasha dan juga Angelina. Yeah, let's go. Korek-korek. Yeah. Dia dah tukar dah. Sabrina macam dah give up, tak nak main dah. Being myself. Okay, me being here is already addition. Stop it. Okay. Prop. Sabrina, dia cakap you prop. Sekarang kami ada line dulu. Prop. Prop line. Saya cakap, I'm a prop. At least I boleh jadi prop. Dia bangga jadi prop. Tak tahulah nak kata apa. Salah darimu mengingatkanku. Diri yang keenam. Okay, 1, 2, 3, go. Tak kira. Jangan menangis, sayangku. You don't know ah? Ini hanyalah sementara. Amin, sambil doa. Berdoalah perangisan, terus menahan sabar. Agar I don't know. Sorry. Di sana. Yes. Tajuk dia adalah. Sabar. Ismail Zaini. Saya rasa Angie boleh join Sabrina. I think ikut 1 point 1 point. Kamu macam Sasha. Kamu juga kat sini. Ya, sebenarnya. Kita dua ada prop kan? Ya. So, tune lah ikut kan? Kenal tak Ismail Zaini? Dia dah tahu. Aku tak tahu. Kalau you kasih I luar biasa lagu tu, I tahu. Nyanyi, tahu. Yang luar biasa. Itu je dia tahu. Memang tu tajuk dia lah. Itu dia tahu. Jangan menangis, sayangku. Ini hanyalah sementara. Okay guys, kita ke lirik yang ketujuh. 1, 2, go. Bodoh.
Apa ni? Tahu ke tak? Ke memang tak tahu? Okey, aku memang tahu. Okey, silakan Shasha dan juga Angelina. Sakit hati semua nak luah. Banyak sudut hati tak boleh tutup dengan jubah. Kecam orang lain sendiri tak nak. Sambung. Senang sangat, senang sangat. So, I dah bagi chance dah tau. I tak pegang pun. You know, hari tu dia cakap, dia tahu lagu ni tau. Mana tak tahu lah. Dia tak tahu lirik je. So, jawapan dia adalah? Zizi Kirana. Yes, itulah jawapannya. Nak tanya sikit lah dekat Sabrina ni kan. Memang tak tahu lagu Melayu ke? Tak, I tahu. Tahu, I tahu. Just tak tahu the lyrics and the title. Oh, memang. Tapi kalau I dengar on the radio, I boleh je macam tu. Dia, dia cakap, masuk tak pakai chorus sahaja. Dekat chorus sahaja. So, diri yang ketujuh dimenangi oleh Shasha dan juga Angelina. 3, 2, 1, go. Korek, korek. Dia tukar-tukar kejap macam ni, kejap macam tu. So, tak apa, kita terima je. Okay, I nak beritahu you guys siap-siap. Lagu dia rasanya senang kot. Mesti korang tahunya. So ready dengan launching tu eh. Korang semua tengok eh. Tengok eh. Siapa tekan dulu. Okay. 1, 2, 3. Lagi. 1, 2, 3. Go. Aku Sabri. Kau mikir Yomi. Tapi jangan main jatuh. Kita tahu. Hati. Hati. Tak macam kat tepu jiwa nak. Warna. Warning. Tengok jari. Dia tangkap jari letak tangan di hati. Asap. Betul. Okay guys. You guys tak nak nyanyi. Say I'm useless. Tapi sebenarnya I tak useless. Tak. Ada use kan. Warning tengok jari. Di hati. I tak tahu Sabrina ni dia menyanyi ke dia baca berita. Rasa dia baca berita tadi. Test, test. 1, 2, 3, 4. Jawapan dia daripada tajuk? Cute. Cute. Okay. Sabrina, apa ni? Oh, ni part Loka B. Betul, yang ni memang Loka B nyanyi. Yeah. Tapi siapa yang ni? Yang dia punya original singer dia. Aziz Azhar. Sebab kesian lah. Dia nak kalah dah. Aziz Azhar. Arif. Harith Zazman. Oh, korang Harith dengar? Zazman. Ya, yeah, itu dia. Tapi tak apa. Dia tahu Loka B dah beri okey lah. Kita hormati orang tua guys. Thank you. Orang tua? Thank you. Thank you. Yeah, this is the mereka berdua orang tua. I'm cute, call me Giyomi. Tapi jangan main jatuh cinta suka hati. Tak makan kata puji, warning tengok jari. Final round, ready? Okay. 1, 2, 3, go. Belum, lagi sekali. I dah click dah. Siapa eh? Dari tu? Okay. 1, 2, 3. Tidak kena! Okay, ni dulu. I punya sangat tak sampai tadi. Wait, this though! I punya sama ni. Tapi okay. 3, 2, 1. Apa ni? What? Bad boy. Oh, lagu kita ke? I tahu. Nothing more than a liar. Boy, you start in a fire. Now you come crawling back, honey. I'm not falling for it. I am better without you. Just watch me go. Yeah. Tak, ni memang Syasha memang tak tahu ke apa tadi. Dia macam... Tak, macam lagu English apa ni? Dalam banyak-banyak lagu, lagu ni dia paling tak interested. Dia macam... Lagu apa ni? Dia cakap, lagu kita. Oh. Tajuk lagu dah apa? Watch me go. Dan penyanyi dan dolar semua. Yeah, itulah dollar. Jawapannya. Correct. Dia tak sing lah. Dia dah tak sing lah. Nampak ni chemistry dia kurang. Sekejap di sini lain-lain. Okay guys, so nyanyi lirik ini kali ini dimenangi oleh Shasha dan juga Angelina. So, lagu apa yang korang paling layan dalam semua lagu yang korang nyanyi tadi? Macam mana lagu dia? Tengok ni, dia cakap bukan cute je. Tengok jari. Yang suka hati. I suka lagu tu sebab macam boleh dance lah. Dance lah.
Saya pilih Donde. Donde. Oh, Donde, Donde, Donde. Okey, kepada sesiapa yang belum dengar lagi lagu terbaru kita orang impikan, boleh stream sekarang dekat semua digital platform. And kalau belum tengok YouTube video, boleh tengok sekarang. And also, jangan lupa untuk follow our social media. Dekat mana, girls? Dollar.official. Dekat Instagram, TikTok, YouTube dan Twitter, semua social media platforms lah. So. Okay, guys. Boleh nyanyikan sikit lagu apa impikan tadi tu? Nyanyi sikit je. Bebaskan mindamu, susah senang kita rasa. Pada yang tak percaya, just watch me glow. Yeah, watch me glow. Wonder, action, wonder, terus saya cakap.